Neng ni miss call ko na neng sanbaya gila di nei thai bai. Aku kenapa orang kayak bisa? Surprise lagi ber surprise. Maya, rau nabe kan tawar kayak aku pergi ke mana nih? Isu mau. Orang ke? Orang tu. Orang bilang apa? Aku bodinya wujud. Tak kaya, mak siapa lah? Bapak Ji. Good fuck. Jangan jutun ni. Tahap tu. Hello, lagi for good morning. Borai weneng thamun boy kubu angni YouTube channel hai. Dini hai jeng warisora. Chore hai thang hai ready jadeng. Gebau ni nado ni Red Club ini se. Ang jeng lagi sini dong. Hei ni brother present singer. Ready bro. Fungsi karena. Ready dong sehebe ni. Mamai. Neng ni miss call ku nuna neng sanbaya. Gila di nei thai bai. Ready. Ari dong sini brother. Dribozit. Belum bayar lagi ber. Bisa nang surprise sini deh. Surprise. Biasa, Moni. Aku kenapa orang kayak bisa? Surprise lagi ber surprise. Maya. Rau nak buat kentang orang kayak aku pergi ke mana ni? Mana yang ni bermaya hulu supply ni sampai rumah lah. Ini saya dah lulus sasi dengan bawa, zaman dah right met. Kalau mana itu aku kong mana ni? Dah isi tak nak ni, aram sih dulu isi dah kau belas belas. Un sekarang ni kena kaya juga. Angkut rumah cuman je bela ni, bungai kau faham present ni rumah kau bela. Siapa? Mumbai ada kau bela ni. Hey, video video. Nevi ni, surprise segera. Mati mati lah ke? Use. Jepur ngelas ya, ini ya, lama sama. Nang jep, go ikut, ready kelam lah. Ambray lagi perjuang lu nunga biar kau, jeng only sabar lu nunga, jeng nala lagi per pebokasi dungo. Unsurang pegasin dungo, noni fry, fry area, Sony brother dungo, mau fung, mau pinku. Tol lagi per be game ini man jadeng Rami moment. Be game ko mau pergi lagi, ang thamun ni dikelang ni. To first tahun ni ang thamun ada registration kama laban jaba. Nai ID dungo na biar kau, biar om fry buy ni kelam, fry mobile number ko register kelam. Am fry aja now transfer and earn kau, share kelam ni ang thamun earning kelam ni hagen. Amprai neng thamna sobau tu nani hai research kelam na agan kese budget 200-500. Amprai research kelam kang nani neng thamna ma game hokeli ni kese gelin agan ang da dragon versus tiger hokeli ni sini. Daya nai laman zabai neng thamna dragon versus tiger ko ang gelin ni sini neng thamna nai betul laman zabai. Da nai hewa yang tiger awa 100. Da bayi wajin nai tiger a konsep dear ha bayi nai 100 efficient bayi tiger a. Amprai ebar 500 hebau nasi daya lagi pun nai tiger awa 500. Nah ini ever derhai na derhai angnya. Entah mana boleh langkah buat awan siapa? Nih 500, 500. Nih Tiger ada derhai buat nih 500 menbuat angnya. Dan naik awan siapa ni lagi per? Ma baji udruk lama. Nih bebaji ni ada dah successful siapa ni? Sopir lah siapa ni lagi per? Wow. Good morning. Dah good morning. Sati, mari undang. Lagi aku lagi mana mari undang. Mari anda video, mari. Ang mana anda aku? Ang mana anda video muiya? Ada sekitar tu, kemudian sekitar tu sudah ada. Mana kita dah? Good morning. Kering kerana ni betul dia. Dazing breakfast sana lah kerisni. Breakfast roti. Nampu udah. Kalau saya tu yang di YouTube nampu kan video kami ni loh. Nampu udah. Nenang leh. Hah? Nampu naja. Kenapa? Nampu udah. Oh, nampu gua kan sebiur. Jiron sih. Saya kata lah nang kerisni. Mari di. Sati, masa ye? Ubinnya jale. Ubinnya jale. Kamu kau. Kamu sop. Deh jale deh. Hei. Sati lah. Sati. Jangan lagi rasai. Jangan ini kerang si aram si. Lagi for jeng dah menfuh ni. Dudno ya hai. Dudno ini fry jeng rihai right jeng thang si. Turn right, turn right. Right jeng deh bro. Dudnoi Bazar. Benny Fry, Dudnoi Fry, 125 kilometer rombong ni. Seng thai kan saya kasim, cuma ni seng homestay us thai kan lah. Bagmara 132, bayar 132 dekat dek, pun ni buhai Google Map mau hai 125 dekat dek. Seng tu ada duit ni mungkin lagi per, nampai ni, mau betul lana gitu, seng kaya jahit tapi.
ओजोंहाय थ' दामा एसे बारा जायो ने बेखायनो जों बेयावनो लाना थांगोनसै लाबाय नै अमा बेदरा लाबाय अमा ओइ गगि ओइ एसेवा दायो मोनामसिगोन मोनामसिगोन फसलाबगोन पिनियाव लानोसै नै सासे एसे हेल्प खालामफैले ओइ मोनामसिगोन ना एसे Jangan lupa like, share, dan subscribe. Come on, ajau. Hello. Lam Buddha. Sana mau duluan. What happened? What happened? Hey, boss, big fan. Kau tahu kan? Oh, mudah. Udah, jangan juga. Oh, iya. Hei, bro. Masih fikir ya, sekarang. Alda rakau sih. Pelanannya aku udah dawain aja. Udah, puri aja. Baik, mau udah, karalah. Karalah, pika sini dong. Pika sini dong. Udah, udah. Besar, jeng di sekarang nungguin lah deh. Tapi saya tak fikir sekarang, jeng di dasi, wari surat tangga sini. Mana, mbak? Wah, dah. Ada gunfong, ada. Gunfong ada ke? Ada. Kau mula ngaji bae. Aku boleh ngaji bae. Tak kaya. Mak sial lah. Bawa ji. Eh, gunfong. Tangan jumpa ni. Tak habu. Tangan ni. Tu lagu fur, jeng dah mampir bae. Siju apa? Nabe jaga nama Siju ni. Kau jengi rumah apa? Iya, hai dong. Pijing hanggo. Tangan jeng ni bae. Lagi seperti itu lazat bay, big perku bay. Hey, ni apa kau? Mana? Mungkin bay le. Kali bay di mengkha bayang. Intu ang menbay ibar lah. Kau kena ini muzik apa bay di? Hit. Siapa nak elan cakap dia? Siapa je bay halai? Bay nak munafik. Halai. Afre jeng duni hai biunya thanesi horse. Gamane ukhane bila gubun jaga utang finis lah. Dan ini blog kopi yang terkenal sih lekupur. Kini ini blog kopi. Dan kamu nak muzang muzang bila like, share, komen, subscribe lama ada. Baik next blog kopi ni nanti apa nanti baik. Next blog kopi muzang muzang jaga dekhan ini nazar nih. Thank you for watching.